Assalamualaikum. Ni ikan saya tengah ikan, boleh ikan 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 temenung lengat tu, ikan kukus tu saya tengah kukus. Saya tengah kukus. Nah, ni saya nak siramkan air asam jawa ni, tambah. Ha. Air asam jawa ni kita tak boleh masukkan semua sekali masa awal-awal tadi, sebab air asam jawa tu dia akan masuk jatuh mendalam dalam ayaknya ada di bawah. Jadi sebab tu kita kena masukkan 2 3 kali 4 kali kan, supaya dia masuk sikit-sikit tu dia boleh lah. Dia boleh lah meresap masuk dalam ikan tu. Jadi kita taklah rugi kan kalau kita jurus semua sekali. Bermakna sekali tu ialah. Jadi yang lain-lain tu ayak dia akan jatuh pada periuk yang bahagian ada ayak tu. Jadi rugi kan. Ha. Sebab itulah saya buatkan 3 peringkat. 10 minit yang pertama kita buka tudung, kita tambah air asam jawa dan tudung balik. Kemudian 10 minit yang kedua, kita buka tudung, kita tambah air asam jawa, kita tudung balik. Lepas tu minit yang ketiga, kita tambah air asam jawa tu, kita tudung balik. Ha, biarlah sampai sejam, 40 minit. Jadi air asam jawa tu tak boleh masuk semua sekali. Kita tak boleh terus-terus kita tuang semua sekali. Tak boleh buat macam tu, sebab tu akan jadi satu kerugian. Sebab air asam jawa tu dia tak boleh tetap duduk atas ikan tu, sebab bila kita jeruh atas ikan, bawah periuk ikan tu kan dia ada lubang. Dah bawah lubang tu dia ada periuk yang kita isi air tadi tu. Jadi air asam jawa dia akan jatuh dalam periuk yang ada air tadi. Jadi air asam jawa dia tak melekat lah dekat ikan tu kan, sebab kalau kita jeruh semua sekali. Sebab itulah saya buat bagi ada 3 kali 4 kali untuk kita ambil masa untuk kita jeruh air asam jawa tu 3 kali 4 kali. Ha, barulah jadi dia akan meresap sikit-sikit lah. Kali pertama kita kukus, kita masukkan air asam jawa. Dia 10 minit lagi kita angkat tudung, kita tambah sikit lagi air asam jawa. Lepas tu kali kedua kita lepas tu kita kukus 10 minit. Kemudian kali ketiga tu kita masukkan semua air asam jawa tu, ataupun kita nak buat lagi 2 3 kali kan, ikut suka kita. Cuma macam nak abang, itulah sebabnya saya tak masukkan air asam jawa semua sekali pada peringkat permulaan. Kalau kita masukkan semua sekali memang kita akan rugi lah, sebab air asam jawa tu dia tak boleh lah meresap masuk semua dalam ikan tu kan. Sebab air asam jawa tu kebanyakannya semua akan masuk dalam, duduk dalam periuk bahagian bawahnya ayak tadi. Jadi ikan kita tak cukup rasa masam-masam semua lah. Betul tak? Ha, kan? Sebab itulah kena ada peringkat-peringkat untuk masuk-masukkan air asam jawa sikit-sikit-sikit tu. Yang ni saya dah buat kali kedua. Dah sekali saya tudung. Ni hanya kali ketiga lah sekali. Kemudian lepas 10 minit saya tudung, saya akan buka balik dan saya akan jeruh balik, siram balik air asam jawa tu. Kemudian kali ketiga tu tutuplah selama 45 minit atau 1 jam atau sampai kita puas hati kata ikan tu dah kejap isi dia dah mantap, dah lembut, dah gebu. Ha, okey. Jadi ikan ni kita boleh makan lepas masak, kita boleh makan mentah. Nak cicah dengan air asam ke, dengan sambal ke, boleh. Ataupun nak sedap lagi, saya lebih suka goreng dengan minyak. Tanpa bubur kunyit lah nak angkat-angkat tu. Cuci-cuci, ambil lah senduk, camca ke, buang-buang sikit dia punya asam jawa pun tak buang pun tak apalah. Panas minyak, goreng terus. Jangan bubur kunyit pula, sekali bubur kunyit pula tak, dia tak berkunyit dah. Dia ambil air ikan tu, panaskan minyak, lepas tu goreng terus. Hak tu lagi sedap. Sedap sangat-sangat. Tak ada lok lain pun tak apa. Ada sambal, ada ikan ni. Sedap. Inilah nama dia, ikan temenung lengat. Ataupun temenung kukus. Lengat tu kukus lah. Macam ni lah keadaan dia. Jadi satu lagi. Selepas kita mula-mula kita buat tu, kita dah buat semua kan. Dah siap semua sebelum kita nak kukus tu. Kalau kata kita buat ni 2 lapis, setiap lapis kita nak tambah gula pun boleh, nak tambah garam pun boleh. Sebab kita boleh tambah gula, tambah garam, kita tabur atas ikan lah. Sebab bila kita kukus macam ni, masin sikit pun tak apa, manis sikit pun tak apa. Sebab
tak kesemuanya tu akan masuk duduk dalam isi ikan, sebab dia akan jatuh ke bawah, ke periuk bawahnya ada ayak tu. Jadi kalau kita masukkan gula satu, kalau kata kita masukkan gula 3 cangcah, ikan tu tak akan rasa manis, sebab yang lekat dalam ayak, dalam isi ikan tu kemungkinan hanya 1 cangcah atau 1/2 cangcah saja. Sebab kan kita kukuh kan, bawah tu kan dia ada periuk berlubang, ada ayak lah. Jadi benda-benda semua kan jatuh dalam tu lah. Sebab tu kita kena guna asam jawa banyak, asam lugut banyak, garam, gula semua banyak, sebab dia tak masuk semuanya dalam isi ikan tu. Dia hanya akan masuk sikit saja. Inilah yang saya duduk habak kata saya nak buat, nak tunjuk cara-cara untuk buat ikan kukuh tu. Orang Kedah panggil ikan temenung lengat. Ini tengah kukuh kan. Macam itulah keadaan dia. Okey, sekejap lagi saya masukkan kali ketiga. Asam jawa ada lebih sikit lagi ni. Saya dah masukkan kali kedua dah. Ni kali ketiga ni kali last lah. Sekejap lagi saya tuduh 10 minit kemudian saya buka dan saya masukkan asam jawa yang berbaki tadi. Lepas tu saya tuduh balik selama 1 jam. 1 jam tu baru elok isi tu kerah kan, sedap. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.